Okey, bertemu kembali kita di tutorial ketiga. Okey, yang ini bagi saya lah, yang ini sangat penting ya untuk anda faham, sebab kita akan berada di peringkat database. Okey, database kan sangat penting, sebab di database ni lah di mana anda masukkan maklumat-maklumat, dan maklumat ini akan digunapakai ya, untuk keseluruhan proses berikutnya daripada database ni. Database ni adalah tempat yang mana anda perlu ubah mengikut apa yang anda perlukan. Okey, contoh saya klik kat database ya. Okey, kalau baca sini, instruction only change or add new option here database and it will auto change in other sheets. Jadinya kalau kat sini kita tengok contoh percent charge ni, okey, negative freeze, saya pecahkan pada dua. Sebenarnya dia banyak istilah digunakan, tapi untuk memudahkan, ini sebenarnya apa yang kita bincangkan sebagai kualitatif analisis, analisa kualitatif, yang mana kita pecahkan kepada dua, sama ada negative rate atau positive risk. Untuk anda mudah faham lah, sebenarnya banyak istilah digunakan untuk menggambarkan positive risk dan negative risk ni. Cuma untuk mudahkan anda, kita panggil negative risk dan positive risk. Yang mana negative risk adalah apa yang perlu anda catatkan di sini, risiko-risiko yang boleh memberi kesan negatif kepada bisnes anda. Sedangkan di bahagian positive risk ni, ia sebenarnya berkait dengan kekuatan ataupun peluang yang anda boleh capai melalui contohnya kes COVID ni lah, COVID-19 ni, PKP, yang mana anda anda boleh senaraikan apa yang sebenarnya boleh dapat di sebalik masalah yang berlaku. Okey, yang berikutnya objektif. Okey, kalau anda tengok sini objektif. Okey, objektif di sini ya. Kalau anda tengok di sini, anda boleh buat sendiri berdasarkan apa yang anda faham dengan isu masalah yang dihadapi untuk anda capai objektif tersebut. Kita ambil contohnya, untuk tingkatkan masalah kerana tuan-tuan bermasalah, jualan menurun, isu gaji dan pembekal. Jadi objektif yang anda tetapkan untuk anda capai, tingkatkan aliran tunai dan pastikan SOP dipatuhi. Contoh, yang ini anda boleh ubah. Yang ini memang untuk anda ubah. Bila anda ubah di sini, nanti anda boleh ubah di bahagian-bahagian lain. Resource, apa yang anda perlukan untuk mencapai resource kat sini, kita boleh katakan juga sebagai aset lah. Aset apa yang ada pada kita untuk kita manfaatkan, untuk kita guna dalam mencapai objektif tersebut. Dan department yang mana terlibat. Sebenarnya macam department ni bergantung untuk anda update tidak. Tapi kalau dari segi yang lain tu, memang sangat penting lah, penting untuk anda update kat sini. Sebab benda ni semua, database ni adalah apa yang anda akan gunakan di bahagian lain-lain. Okey, okey, jadinya itu saja untuk tutorial ketiga.